Okey, so sekarang kita akan tunjukkan cara untuk menyelesaikan masalah bagi masalah error 8. So, bila berlaku error 8 ni, kita kena check dulu. So, sekarang ni kita offkan power. Okey. So, power dah off, kita tengok kalau dia tak boleh jalan. Okay, kalau dia tak boleh jalan. Kita cuba buka dulu dia punya ni. Kalau tak boleh jalan, kita cuba buka dia punya bobbin case. Okay, bila dah boleh keluarkan bobbin case, kita akan angkat tapak. So, error ni disebabkan dia punya detect tak boleh detect pergerakan. So, biasa problem ni biasa disebabkan dia punya mesin jam lah. So, kita ambil screwdriver yang diberikan. Okay. So, kita akan masukkan dia punya handwheel. Dan kita akan tolak ke depan sikit, tolak ke bawah sikit dan tarik. So, bila dia dah boleh pusing ni, okay, kita cuba pusing dulu. So, bila dia dah boleh pusing, kita cuba on mesin. Okay, so bila dah tak ada error, kita boleh masukkan bobin dan jahit seperti biasa lah. Okey, so kat sini saya tunjuk balik tadi kalau dia jam, kita masukkan screwdriver yang diberikan ni. So, okey. Then tolak ke depan sikit, kemudian tarik ke belakang. So dia akan terlepas bila ada benang-benang yang terkumpul dekat hook yang jam tu, dia akan terlepas.